Unit Transfusi Darah Hospital Sultanah Nur Zahira HSNZ Kuala Terengganu mempergiat program derma darah bagi menampung keperluan ketika Ramadan dan musim perayaan Aidilfitri. Program dilaksanakan antaranya di 30 buah masjid terpilih di seluruh Terengganu sepanjang Ramadan. Pakar Perubatan Transfusi HSNZ Dr. Roslina Remli berkata kebiasaannya 1,000 hingga 1,500 beg darah diterima setiap bulan. Namun pada Februari hingga semalam, hanya sekitar 800 beg darah berjaya dikumpul. Program derma darah di masjid akan dilaksanakan selepas jemaah menunaikan solat sunat tarawih. So, memandangkan kita dah hampir bulan puasa, lagi beberapa hari lagi. Jadi kami sasarkan lebih kurang 1,500 hingga 2,000 beg darah untuk kita tampung penggunaan semasa bulan puasa dan juga selepas raya. Sebab kebiasaannya selepas raya, stok darah akan menurun dengan cepatlah sebab penggunaan sangat banyak selepas raya sebab terdapat peningkatan pembedahan, kes-kes pembedahan, kes-kes kemalangan yang memerlukan darah dan juga kes-kes pendarahan lepas beranak lah.